Kami dari Kinabalu Podcast ingin mengucapkan Kotobian Tadau Tagayo Dok Keamatan. Podcast ini ditanya oleh orang Kota Maruru tinggal Jepun, Johan yang berada di Aomori, Japan. Ya, followlah dia punya perjalanannya di Aomori, Jepun dalam YouTube. Ya. Iya, dan subscribe terus channel Doang Lagu Dari Langit dan juga semua media sosial dia lah. Jadi kamu akan dapat update-update yang terlatest. Iya. Semua tentang Aomori, Japan. Now One. apa Ken? Now Sapu. On to the show. Selamat kembali ke podcast nomor 1 di Sabah, Kinabalu Podcast. Itu saya cakap banyak kali, memang tagline kami selain Ciao Bella Ciao itu memang nomor 1 di Sabah lah. Sebab yang paling nomor 1 di Sabah tiada sudah lain. Ya, memang riak, tapi macam mana lagi memang tiada. itu salah satu sebab kami sentiasa confident. Yes. Be positif. Betul. Yeah. Dan juga kita klaim lah. Ya. Siapa lagi mau klaim? Yang lain tak konsisten. Ya. Dorang tidak mau klaim, kami klaim. Ya. Itulah. Berapa klaim ni bulan? Tapi jangan risau, yang lain boleh klaim. Dia ada nomor 2, 3, 4 ada. Ya. Free for you to claim. Ya. Kira house lah keluar. Kalau radio kasih keluar podcast tu kira radio lah. Radio lah betul, masih radio bah. Kami tidak care lah, tidak peduli. Fuck off lah. Wow. Kini selalu like that kan. Suddenly they wanting to macam, let's say they want to hire, this good dude is good lah. Dia ada good tone lah. We want to hire him for the radio, but cannot lah because dia cakap fuck off. Paduli kosan. Yes. Kami Kinabalu Podcast ini. Anyway, aku mau cerita sikit lah. Off the pedophile music. Kira pedophile tu kan cerita begitu kan tadi tu. First part tu. Memang, dan ianya case juvenile yang sangat berat lah. Ya, sangat berat lah bagi aku. Seriously, fuck that shit. Let's talk about mercun. 2 weeks ago kita ada beli bunga api lah. Cep, 2 weeks ago sudah lah tu. Was it? I think so, around 2 weeks lah. Masa sekolah, almost 2 weeks ago. Ada kami beli Lazal. Sepatutnya kita bakar masa di Simpang Mayau sama Abang Osman lah. Sekali lupa. Kali lupa bakar sana. Yang paling cun sudah ni di pasir, yang tidak orang, yang cantik. Patut di sana bakar. Sekali di Ranau baru ingat. Di Ranau tak boleh. Kira mau bakar di Kundasang, tapi ada meninggal di kawasan itu macam tangam lah. Kau tiba-tiba bubah sana pula. Ya. Kan? Yeah. Sekali di sana tinggung begini. Ya, bukan lagi begitu. Sial lah. Kau remember kan Kundasang Gesas yang sebelah tu ada kubur kan? Tengah mengubur lagi sana. Tekan kau. Nangam lah. Jadi kamu tidak gini-gini juga? Tiada gangguan juga lah. Hidup lampu. You. Dengarkan nanti berbeda kan viral sekarang. Itulah tu. Hari itu meeting di sekolah pun. Okay, kita buat satu video. Apa ni lagi ni? Yang lampu-lampu konon. Allah, yang dengarkanlah di sepanjang malam aku bernati terus ada lampu-lampu konon begitu. Ailah. Well, lepas tu cerita pasal mercun tu. So because of that sempat di KK pun tak boleh jugalah. Yeah. So dia bilang Bang Osman, nanti kalau kamu bakar sama Faizal, semua 3 orang kamu bakar, nanti kamu rakam lah, dia cakap. So hari tu ngam-ngam ada Kenny datang. That was like kau baru balik di foto something, I forgot lah. Ada kau datang sini. Saya pun lupa. Dia bilang Net, kamu rakamlah sekarang. Dia bilang takut hujan ke apa lagi. Wah, kami kasih want to finish the job, kami rakam lah. And what happened, Zal? Ada saya beli yang satu, harga dia I think RM25 ke RM30 satu yang besar. dia bulat macam tu kan? Ya yang tuf tu kan. Dia ada 8 das saja kalau yang itu. Ingat 27 das. Bukan, 18 das saja, tapi dia semua yang meletup besar lah kira. Yeah. Oh itu yang 27 das tu kan? Itu yang kuning kecil tu kan? Yeah. Yang ini nih dia lagi besar, lagi panjang. Oh ya. Ya, so what happened? Yang das ketiga cantik Zal tu kami bakar yang di bawah semua tu apa semua. Lepas tu yang das ketiga dia meletup di tangan aku, Zal. Shit, man. How your fingers? My fingers still okay. Still boleh lah pantat lah kira. Alright. Dia bukan meletup. Oh, dia meletup di dalam keloncong dia.
Kira jari tengah sama jari cincin ni hilang lah kan. Kira rock lah. Ya, Walk apa? ma walk. Walk mah. Oh, itu kalau walk. itu bukan tangan yang kena, itu bibir. Walk. Kira hok. Objectifying. Well, Mehalika. Mehaika. Kau ni gila udah. Ken, kau kenapa kau macam tahu betul cara bercakap anu ni? Apa sih kau terbayang si anu ni kan? Well, kami bukan anak. Well, we always. What happened to you? What happened to you, man? Jok paci-paci. Terus. Saya sebut sudah tu nama di mulut tu. Tapi jangan sebut lah. I mean bukan kami kasih malu ke apa. Sial lah. It's always fun to talk with them lah. Yeah. Because we cannot understand and we try to talk how macam normally lah. Normally lah. Ya. Oh, kesian. Pity on them. Ya, dia tidak minta begitu. Alright. So what happened? Yang ketiga dust tu dia meletup di dalam kelonsong Zal. Dia bukan pecah di situ. Di dalam kelonsong jugalah. Tapi what happened? Dia terlampau kuat kan. Meletup di situ. Sini pun masa tu dia dukung Ingrid. Bawa masuk di dalam okay, ini pun jauh sudah pergi kereta sini di side. Saya pergi sana di dekat itu garaj yang putih kemah tu. Terus buang lah, tapi saya kasih facing sana. So dia kira menimbak sana sudah, bampai timbak sana. Tapi kami kasih habis juga tu mercun yang ada tinggal, yang timbak-timbak pergi atas tu, kira yang bunga api mercun bunga dong panggil tu. Tapi after that aku terus pening. Aku memuntah. I did puke that night. Oh, saya shit, muntah man. masa mandi. Damn. Muntah terus saya tak mau buat apa-apa. Saya terus mau baring saja. I just wanna terus ini kasih makan ubat. Dan gila. Besok dia bangun masih lagi. I cannot walk straight. Nggak dapat jalan lurus. I cannot walk straight, man. Terus dia macam sakit. Kau mau batuk susah apa semua. So Shit, man. 2 hari 2 malam. Hari ketiga baru dia okay. Baru macam kurang apa so sekarang tidak sudah lah. Tapi kau bayangkan loh yang di Irak yang askar-askar kita lah ataupun mana-mana askar lah. Kau bayangkan yang meletup bom sama dorang yang sampai mengalir darah tu. So sini Google lah, saya pun Google lah juga. Dia bilang ada keluar darah kah? Dia bilang tidak. Okey, ada macam air kah keluar apa tidak juga lah. Luckily lah. Shit, man. So- Concussion. So tapi kau tengok siapa mau kasih salah kalau begitu? So sebab itu memang untuk dipegang dan timbak di atas. Dia lebih strong daripada yang ada 18 das lah. Tapi itu pun pegang juga. Tapi yang itu memang dihas untuk pegang juga. Tapi boleh meletup tangan. Siapa yang boleh salahkan tu? Saya kah yang sebab saya beli? Bad luck kamu ya lo. Bad luck lah. Kamu malang. Nasib lagi tidak. Nasib lagi tidak walk. Kalau begitu terpaksa ngomong. Bukan ku pinta lahir. Well, itulah cerita Mercun dan kami harap kita sudah hantar tu video sama Abang Osman. Dia bilang wah biasanya sebab dorang bukan legal sana kan. Dorang susah mau dapat apa semua. Macam mana kau beli lupa punya cun di tepi pantai tu? Itulah, Bang. Kalau kau ada mungkin kau yang kasih ingat sana. Aduh, sebab dia di kereta bandar kan kasih turun. Jadi kamu dia keluarkan. Nasib dia meletup di kereta masa tu kan? Oh, nasib Panas baik. tu kan? Tapi Zal, aku ada simpan. Mati kalau di kereta. Berlarian bawa keluar kereta. Basap kepul-kepul. Shit, man. Tapi aku udah simpan 2 untuk kau Zal. So untuk kau bawa balik ada tuna di bag. Aku mau kau bawa bakar sama Faiz lah, sama anak-anak kau di rumah. Wow. Tapi kau pastikan pegang taruh di botol ke apa Zal. Nanti walk. Update terus di Facebook. Guys, saya walk, guys. Sialah. Oh man, kalau this is a video podcast. Anyway, selamat datang ke podcast video kami. Yeah. We have been doing live for so many times juga sebenarnya, tapi orang bilang we are trying to be as professional as we can juga. Ya, kita mencobain apa nih format baru lah. Yeah. Ya, So explore. This time around kami coba dia vertical, kami coba untuk kalau dia user friendly ataupun Android friendly atau phone friendly lah. Iyalah. Ya, sebab kebanyakan phone dia menegakkan, dia bukan melintang. Ya. Adakah phone melintang? Ada. Hello, dia bilang melintang. Ada. Adakah? Ada tape dulu. Oh, aku ingat tu zaman gila. Apa nyangkal buat tu? Yang Dia bawa dia iPad. pegang sebesar yang bawa aku cakap di luar. Ya. iPad. Macam Macam iPad. bodoh ni orang ni. Kalau tape tu kira besar, ini yang iPad besar, Pak. Halo? Oh shit. I do remember that time, man. Sekarang pun masih.
Sekarang masih juga. Masih ada? Ada. Ya. Ya bodoh semua. Ah, Guna tu lah kan. Ya. Problem Janganlah is- kau pegang macam tu. Dengan paci-paci kan itu. Macam recently lah beliau saya lah. Nah, Dia baru beli ni. don't laugh Ada. Dia. No lah. Ada Jesus ni. Wah. Oh, okay. Coy. Alright. Dia kan baru beli yang Samsung Fold tu kan. Ya. Kalau mau call. Sial. Kau fold lah. Ya. Baik kau boleh call. Ya. Dia tidak fold. Alamak, dia Jangan biarkan. besar-besar sekali dia. Halo. Gini. Halo. Loli ya. Kau tengok sekali kasih bapa dia. Loli ke? Oh, mungkin masa tu dia belum tahu lagi kan. Enggak, dia macam yang Malas sudah mau lipat. malas Oh, sudah. so telefon kan terus sekali lah. Itulah. Tapi okey, lagi besar dia macam ni ya. Yalah. Orang iPad. besar kertas A4. Macam tape kau Zal. Iya, itulah. Gila. Berapa lama kau pakai tab kau macam begitu? Aku tidak pernah guna. Hah? Aku tidak guna. Kau pernah gak yang Samsung Tab 3 itu kan? Itu Aku pernah. Tape 3 aku Ada, ada yang aku ada putih benda. belakang tu ya. Ya. Itu besar kan? Ya. Itu saya pakai 2 tahun lah. Wow. As a phone. Yes. Call. Kau beginilah. Kau macam ni lah. Kau tengok. Ya. Typical Chinese lah. Macam sial. Itu lah like saya show rasa. off itu sebenarnya nomor satu kan. Dah lah yang macam yang buka tutup gitu lagi kan. Ya. Gini lagi. Halo. Sial. Wow, okay. Kau sempat tu zaman lah. Itu bodoh. Sudahlah berat. Mau bawa bag lagi. Iyalah. Tapi itulah bahkan apa itu perubahan teknologi ni. Ya, betul. Sebenarnya zaman kita ni kan bukan zaman dia lah. Zaman kita kan kita sangat bertua. Sebab kita mengalami peredaran Ya. peredaran teknologi Ya. dengan dari start tua. Dari start handphone ada. Handphone yang ada. Ya, atur mula. tu lah legend tu. 010. Dulu. Yang top up dia cuma ada 50 je masa tu. 10 minit je kau bergayut hilang habis 50. Sialnya. Saya Wow. kita masih sempat zaman yang SIM card besar Zar. SIM sempat card besar lagi. yang masuk Iya. phone tu. Satu kali masuk itu tu. Gila. Biji dia Ya. tu. Ya, Macam payphone biasa. Ya. Gila. Last time it was like that. Oh. The SIM card is itulah SIM card dulu. So meaning ni kau kita tua sudah ke apa? We coming to 40 Zal. We coming to 40 man. Saya bulan 8 31 Ogos ni saya 40 sudah. Aku next week sudah 39. official sudah 38. 38 kau baru masuk. Ya, Oh okay. Alright. Kita masih muda. Kado sudah veteran. Well, young in heart. Ya, Life yang start penting. at 40. Oh. Apa lagu apa tu Inggeris tu yang Young in heart. still the young tu? Still loving you. Iyalah. Besok kita karaoke itu ya. Well, aku mau reverse balik cerita part 1 walaupun dah mau cerita soal pasal tu, tapi aku mau cerita sikit pasal kepentingan ini aku terfikir lah pasal National Service ataupun PLKN kita panggil dulu tu. Yes. Betapa penting PLKN ni ataupun National Service ni, sedangkan negara-negara yang sudah maju first world country pun buat begitu. Sebenarnya benda tu sangat bagus. Ya. Cuma disalahgunakan. Banyak ketirisan berlaku dalam Dana. ketirisan dana lah Okay. dalam melaksanakan PLKN tu. So kita faham lah apa ketirisan ya, berlaku tu kan. Tapi sebenarnya impact dia sangat bagus Ya. budak tu. Betul. Sebenarnya si cemburu tu. Ya. Kenapa time kami tiada betul. barang dia bilang geramnya aku. Ya, betul. 3 months barang tu kan? Ya. 3 months. Untungnya. Time saya tuh. Kau termasuk kah? Saya tidak sempat masuk. Tidak Actually kena pilih. selected. Selected. Adik saya masa tu kalau tidak silap dia tidak dapat tapi dia mohon. Ya. Dapat. Dapat dia? Dapat. Oh. Saya mau mohon tapi ndak kena suruh. Itulah itu. Cannot run. Masa tu body dia Dulu aku body bug. modeling. Dulu dia bug. Kan? Yalah. Aku bug dulu. Dulu bug. Sekarang dia apa? Modeling Dia juga lah. bulk. Bulky. Tapi betul kau cakap Zal. Aku pun rasa jealous masa tu. Dan talking about PLKN kita dulu, satu kali ambil saja. Kalau Yeah. National Service yang lain 3 kali tau. Ada sampai 3 kali tau. First diorang ambil jadi bomba, second jadi tentera, ketiga jadi polis begitu. Even umur diorang sampai 25 ke atas, satu kali mesti mau ambil lagi. Tengok macam negara Korea kan? Yes. Dia wajibkan kan? Wajib. Semua belia dia apabila mencecah 21 wajib ikut Ambil lagi kursus sekali. Ya. ketenteran kan? Ya. Tidak ikut kau boleh kena compound, Ya, kau boleh kena. kena penjara. Kena. Ya, Ya. betul. Actually, Siapa penang kasus Thomas IPL baru ni? Son. Dia pun pergi juga. Ya, dia pergi. Si Son banyak macam BTS semua tu. Ah. Semua pergi. Semua pergi. Ya. Ya. Betul.
So dulu macam negara orang macam Singapura gitu wajib. Kalau kita selected lagi. Ya. Yeah. Yang macam kalau kau bagus, aktif di sekolah, ada macam kau atlet, tak kena pilih. Kena pilih yang kurang sikit, yang itu. Mana tak siok lah. Satu. Kedua, kena kasih habis tu kan. Bagi saya macam, okay, ketirisan dana apa semua tu, saya rasa dia punya implikasi lebih besar kalau kita ada PLKN dari segi positivity dia lah. Ya, betul-betul. Dari kemenjadian murid ataupun kemenjadian manusia lah. Ya. Modal insan. Tapi sebenarnya memanusiakan manusia betul. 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 Itu ngam. Kepentingan. So, inilah kami podcast ni, kami sentiasa memanusiakan manusia. Betul. Wow. Ya, kadang-kadang kami rock, kami walk kan dah lah. Ya. Kadang-kadang kami menganjing. Ya. Ya, kadang, Membinatangkan manusia. kira menganjingkan manusia lah. Kadang-kadang kami berpewatakan anjing kan lah. Itu juga tendang. Oh, sial. Tapi bukan pasal menganjingkan orang, tapi kadang-kadang orang memang banyak anjing macam sial bah. Ya, You know? betul. So Wisbong. wis bongga. So what lah. Kamu, kalau terasa lah, kalau enggak lah kan. Ya, Tapi talking about PLKN baliknya, apa ini PLKN sebenarnya? Pusat, Apa sudah tu latihan. Pusat latihan Khidmat negara. Khidmat negara. Ya. Nikmat pula untuk sebut. Ya. Nikmat negara. Nikmat negara bukan PLNN. Pusat latihan. Hold on. Nikmat negara tu apabila berapa bilion tu? 2.4 Dia ditaja oleh pusat bendalir negara. Well, kau tengok bah macam mana. Kita banyak kawan di Singapura. Lepas tu banyak cerita pasal National Service. Banyak juga movie yang keluar pasal National Service. Dan aku tengok sangat kemenjadian modal insan tu sangat bagus. Sebab ada yang di sana dia terus stick jadi polis all the way. Sign on kan? Sign on terus sign on jadi bomba, jadi tentera. Dan dorang ada 3 kali ambil masa sebelum 21 lebih 2 kali atau 3 kali, if I'm not mistaken. Then correct me if I'm wrong, tapi because of that diorang ada banyak cabang-cabang untuk diorang jadi seseorang lah, somebody lah bila diorang sudah keluar nanti kan. Yes. So bukan saja dia bagus untuk kendiri itu orang sendiri, tapi untuk pembangunan negara. Ya. In whole. Saya sendiri ada pergi tengok dia punya website dia, yang National Service ni. Of Singapore. Ya, National Service of Singapore Okay. ni. So saya sebenarnya jealous tau. Apa ni? Dia banyak cabang, dia banyak career path dia. Kau mau pergi mana, best. Kau boleh masuk jadi perisikan lagi. Nah, Wah, bagus tidak bagus. ya, bagus dia bagus. Sama dia macam dia ada lagi istilah mengganggur di sana. Menganggur Mengganggur kah? Zal? Menganggur. Menganggur, kira tanam anggur lah. Tanam anggur. Tidak menganggur lah. Ya, tidak Tapi menganggur. sebenarnya kalau tanam anggur kok kaya tau. Ya. Buat wine. Kan? Ya. Buat flavor. Tapi itulah how important kan. Kenapa kita negara yang besar, way bigger than Singapore in terms of demographic ataupun geography. Sepatutnya kita perlu ada balik lah PLKN ni. Betul. We should have back lah this PLKN, seriously. Sebab selain daripada macam aku cakap lah, macam career path and everything tu kan, penting dia kendiri itu orang bah. Macam mana dia, apa yang dia dapat, pengalaman yang dia lalui sana. Berbalik kepada part 1 kita cerita pasal pedophile, pasal kena liwat and everything tu kan. Ataupun kepentingan macam mana involve itu badan beruniform ataupun social interaction yang kontrol lah, yang dikontrol lah. Betapa pentingnya tu. Kadang-kadang, bukan kadang-kadang, most budak-budak yang keluar daripada tingkatan-tingkatan yang tidak pernah melalui macam PLKN ataupun perkemahan, sudah ndak terpilih perkemahan, suka ndak masuk, ndak kena suruh ibu bapa, perkemahan ndak kena kasih benar, lepas tu semua ndak kena kasih benar lah bah, kira begitu kan. Bagi lawatan pun ada kasih benar. So bila diorang keluar, for example, diorang pandai on academic, tapi jarang lah yang pandai academic, tidak social. Kebanyakannya akan jadi macam lack of satu very inti party yang sangat penting apabila diorang di dunia reality yang sebenar nanti bah. Dia dapat integrate dengan apa ni? Society. Society and the masyarakat, situation ya. So itulah berbalik lagi pasal kepentingan tadi, kita cerita pasal family punya background. Kita cerita juga pasal kepentingan agama, kontrol kita punya internet apa semua. Juga
saya rasa macam seni mempertahankan diri pun penting juga. Kan? Betul. Kita pernah cerita ni dulu. Kita pernah cerita dan kita pernah interview juga beberapa. Kita pernah Muay Thai pun kita pernah panggil. Kalau kamu boleh tengok tu episode di Spotify, Check it out. ya, Taekwondo pun pernah. Jadi bagi aku lah, anak-anak, murid ataupun budak-budak ni, remaja-remaja ataupun yang lebih awal lebih bagus, bagus kasih libat dalam yang begitu. At least there's something for them to fight on lah, defend themselves lah at least, you Ya, know. self defense lah. Self defense. Kan daripada kusung tiada apa-apa ni. Kau tengok macam kita pernah temu sama si N Osman, Athena Osman lah. Hui. Ya, dia cerita macam mana dia macam kena road rage, road bully and everything kan. Ya, kena macam apa ni? Kena kejar, Kena kejar ya. kena stalk. Jadi dia pun rasa risau, dia pergi ambil tu MMA. Out of nowhere terus jadi champion. Jadi- Female champion pula MMA. UFC champion. Ya. Hebat. Salut. Ya. So itulah, bagi aku macam PLKN perlu diadakan semula. Aku dah tahu sama siapa kita mau bersuara ni. Selalu orang cakap, carilah tempat yang ngam, carilah yang tempat yang ngam. Di podcast lah paling ngam ni. Itulah. Mana lagi mau cakap, takkan main antam-antam saja di Facebook ke di mana-mana kan. Nanti kena cakap keyboard warrior pula. Tak apalah. Kamu update je media sosial kamu, Sabah Maju Jaya je bah. Oh man. Dia sudah macam jadi sakistik sudah kan. Ya. Di benda. Ya, macam meme, dorang kasih meme sudah. Sudah dikasih bodoh-bodoh ya. Itulah Pak. Yang Sad lah. Just kita membesar dengan itu, Pak. Sorry. It's okay. Kita membesar dengan itu cokan kata itu, Pak. Sabah Maju Jaya dari kita kecil dia ada di kita punya mohor tu kan, kita tu kan logo tu. Ya. Sabah Maju Jaya. Jadi entahlah, aku pun sad to hear. Kalau dibangga-banggakan dengan Sabah Maju Jaya tu, are we really maju jaya in terms of jalan raya, in terms of internet, kan, in terms of kemenjadian manusia, modal insan lah. Ya. Begitu. And Dengan sad to budaya kita. Ya. Yang tidak mendengar podcast. Memaksa Budaya menganjing tu kan. Anjing. Oh ya. Oh, Ya. actually menganjing secara baik adalah bagus. Oh iyalah. Banyak banyak yang tukar jantina. Gitu. Zal, itu kemenjadian apa? Itu kemenjadian itu aku rasa hormon. Kemenjadian sajat. Man. Itu fenomena sajat lah. Saya termkan koin di sini lah. Dia cap juga. Dalam diri saya sebenarnya ada sesuatu Sialah. yang membangkitkan rasa ingin saya bertukar. Saya ingin pakai skirt. Saya ingin lebih vibrant dan flamboyant. Wis bong. Itu Wis bong. saja. Wis bong Korea. Wis ada onap-onapku. Ciknik. Ciknak. Cip-cap. Itu saya yang tahu. Bodoh. Bodoh lah. Aduh. Sialah. Itu antara adakah kamu rasa itu adalah masalah negara? Itu memberi keunikan lah saya rasa. Tapi adakah itu masalah negara? Itulah. Hah? Sensitif tak sensitif tapi Masalah tu tetap masalah juga. Tapi yalah. lebih masalah negara sekarang ini rasuah. oh ya betul. Nanti dong bilang kamu ni ciknik kami rasuah negara lebih besar dia bilang. Iyalah betul lah. I would love to repost kita punya cerita pasal negara pernah kan kita tapi kena suruh drop down kan. Alah itu. Ya pasal integrity dan sebagainya. Tapi mungkin kalau kita panggil secara open, official, why not kan? Cerita pasal kepentingan integrity. Sebab sekarang baru-baru ni kemarin Ismail Sabri ada lantik macam satu badan untuk saya pun tak faham. Dia lantik di satu badan integrity untuk memantau SPRM pula. Hah? Ya. Sebenarnya ni kan kita punya apa itu kementerian ni kan, kita punya ini perlembagaan, kita punya kementerian lah. Macam-macam unit badong lantik. Yang sebenarnya benda yang dong lantik tu sudah yang ini badan ni boleh cover. Tapi dong lantik lagi begini, lantik lagi. Jadi dia buang duit sana untuk kasih gaji orang. Betul. Double up juga kan? Double macam What is going on, man? saya tidak tahu lah macam mana pemikiran kita punya rakyat pula. Kita pemimpin pula kan. Ya, pentadbir. Ya, pentadbir kita. Sultan. Heran juga lah. Ya, saya faham juga tu. Dulu dia under
under Diraja. Kira royal orang ni BPR kan, biro dulu. Sekarang pergi Suruhanjaya. Suruhanjaya is big. Kira besar betul macam pilihan raya Suruhanjaya. All di Suruhanjaya kira besar lah. Kira biro lah, kira federal. Top lah. Ya, top lah. Tapi bila dia lantik lagi begitu, which is good, tapi at the same time orang akan bercakap macam kenapa kau mau pantau lagi SPRM? Kenapa dorang integriti dorang tak bagus kah? Jadi, jadi maksudnya mana-mana pun unit, mana-mana pun jabatan, semua tidak boleh percaya zaman sekarang. Nah, sudah. Lepas itu yang memantau SPRM itu nanti akan keluar satu yang memantau tu SPRM. Lepas itu ada lagi. Tidak habis. Macam main injet-jet semut ni. Siapa yang mau memantau, yang buat untuk memantau tu? Itulah. Jadi sekarang yang salah siapa? Adakah kita punya PM sekarang tidak boleh diharap? Wow. You don't know. Ataupun dia tidak boleh memimpin, ataupun dia cuma boneka? Ataupun dia sekadar kambing hitam. Wow. Ataupun Najib akan naik kembali? Wow. Bosku kembali lagi. Batu. Tapi kan bila dia sudah macam gini kan, baru kita nampak dia punya kebijaksanaan, kan? Ya, betul loh. Keluar semua dia punya ya, nampaklah sedikit credibility dia seorang pemimpin. Sebelum dia macam maaf tu cap lah, macam bodoh gitu. Betul. Ya, tapi bila dia lagi nampak dia, ini rupanya Najib. Adakah itu pemikiran Rosmah? Seperti yang masa dulu dorang bilang Rosmah yang atur dia? Adakah? Saya rasa tidak juga lah. Cuma dia kurang bersuara lah. Itulah. I have to agree yang dorang ni bukan bodoh-bodoh lah. Memang mustahil dong. Ya, memang dorang ni ialah well educated. Of course lah, kenapa dorang boleh jadi PM and everything. Mungkin kesalahan itu ini we don't know. Sampai sekarang masih lagi dalam itu ini. Ada juga pemimpin kita macam Musa Aman pun lost, kira hilang daripada segala pertuduhan. Kita tak boleh cakap because dorang sudah by law, guna law and everything. Dan we don't know what is going on. Dibutakan oleh duit. Berani kau. Kita mau panggil tu Musa ni. Sorry jangan. Ini podcast. Bagi aku siapa yang semua sudah pernah dilantik sebagai pemimpin itu dong semua bijak-bijak. Memang. Cuma mungkin kita kan kita punya source, kita baca dalam internet lah apa semua. Kita tidak tahu mana satu yang betul, Pak. Sources kita. Jadi kita pun tidak pasti juga betul kah tidak ini maklumat kita dapat atau tidak. Macam gitu. Tidak benar, jangan share. Jangan share. Macam ada satu orang tu yang bodoh tu kan? Yang mana? Bodoh je waktu cakap. Yang bijak satu orang tu. Yang bijak tu. Yang siapa orang pitas gitu yang dia cakap dia tipu ya semua. Adalah MP tu kan. Itu ya. Sekali ada lain lah. Hilang terus. Dia kena balik kan? Kena balik dia. Semua kawan-kawannya kasih keluar. Itu pasal si Viviana kan? Viviana. Pasal dia bilang dia tiada exam pun masa tu, tipu lah. Kali dia punya classmate semua kasih keluar. Memang time tu memang exam and everything. Jadi boleh kita gelar tu sebagai bodoh kah? Boleh. Boleh. Itu kita tidak buat dia punya kajian sebelum dia mau. Maksudnya dia main hentam kromo ya kan? Ya. Ini perspektif. Ni dia bodoh tempat lain, bijak tempat lain. Bodoh ni subjektif lah kan. Adakah kamu mau tetapkan ataupun kamu agree ke macam banyak melebihkan kepentingan diri sendiri dalam politik? Aku rasa 90% lah. 90% lah. Well, maybe. Bijak dalam kebodohannya lah. Aku macam teringat Datuk Veron punya interview, kita cerita pasal dia yang dia beritahu kuasa paling besar selepas Tuhan dia cakap adalah politik, dia bilang. I have to agree with that, right? Ada dia cakap. Dengan adanya political stability yang bagus di sebuah satu pentadbiran lah, akan jadi lebih bagus dari segi pembangunan, pembelajaran, pendidikan, semualah. Semualah, segala segi. Sebab when you fighting on party, kira aku cakap politik. Bila kau fight dalam sebuah parti dengan agenda masing-masing, propaganda masing-masing, mestilah melebihkan dan menaikkan itu ini. Tapi apa yang pernah berapa peratus yang betul-betul tercapai? Dan apabila kita macam kita lah Malaysia ni terus terang tidak stabil sebab orang lompat sana, lompat sini. Lepas sudah lompat, kerajaan terpaksa bubar, terpaksa ganti supaya kasih cukup tu majority. Lepas tu kok okay, kita bangga sudah ini sudah kena sign dalam rangka kerajaan ini gini akan ini ada jambatan ini apa semua, tapi itu bukan kerajaan. So itu yang sudah digagaskan itu, diguguskan itu, adakah itu akan diteruskan juga? Itulah. We don't know. Selalunya tidak.
Macam contohlah Pen Borneo, ya, dorong teruskan. Tapi saya dengar kontraktor kena tukar. Bila tukar kerajaan, tukar ini balik. Contoh terdekat lah, Kompleks Sukan Tandik lah, Kompleks Sukan Kota Marudu lah. Sudah siap tuh. Sudah siap tuh di metaverse kan. Kau buka tuh kontainer dia, kau nampak tuh dalam dia luas. Oh, wow. Kira aku walk lah. Yalah, walk lah. Tapi itulah Pak, one of the key factor adalah kestabilan politik di sebuah pentadbiran lah. Betul. Hati-hatilah sekarang. Dengar-dengar hari itu Ismail Sabri pakai baju apa? Was it Prada or what something? Pun viral. Apa tuh? 5K kah tu? 5K 5,500 Was dolar. it Dolce & Gabbana kah? If I'm mistaken, I don't know. No, Dolce & Gabbana, I think Balenciaga kah? Oh, Balenciaga or maybe, I don't know. Probably. Lepas tu dia punya menantu ikut yang lawatan pergi Jepun. Kan? Si siapa ni yang designer ni? What is this designer nama dia sekarang ni? Si yang designer baju apa semua tiba-tiba Jimmy ikut. Choo nama dia. Not Jimmy Choo. Salah. I forgot the name, man. See how not orang bilang Not memorable lah orang bilang. actually yeah. Tapi itulah. I don't know, my wife pakai juga dia punya baju apa semua dulu, tapi not anymore. Ada Z ada A. Ya, ada Z something. Not Hatta Dolmat, I forgot the name. Tapi whatever it is lah. Ada juga orang bising, macam mana dia boleh ikut dalam tu itu group. Itu pun dong bising kan? Ya. Sudah dia menantu, dapat lagi istimewaan. Satu mungkin dia bayar sendiri mau ikut. Tidak, yang pasti dia pakai duit negara tu lah. Cukai-cukai kita. Well, memen ya. Tapi yang walaupun betul memen juga memen. ini kami punya perspektif. We're gonna take a short break. We will be right back right after this. Penaja kami adalah Johan, orang Kota Marudu tinggal Jepun, yang mana dia ni adalah vlogger ataupun storyteller lah di channel YouTube Lagu Dari Langit. Ya, dia kira kita punya koresponden lah, international koresponden dari Kota Marudu. Iya. He is part of us lah sebenarnya, tapi dia berada di Omori Japan lah. Ya. Gitu. Kita kira macam CNN, ada koresponden. Bertua lah, kita akan bertua. Sangat bertua. Jadi guys, kalau kamu tahu apa itu Omori, di mana tuh Omori, kamu pergi di YouTube, baru kamu cari Lagu Dari Langit. Sana kamu tahulah, dalam kamu cari playlist dia ada sana orang Kota Marudu tinggal Jepun. Sana kamu tahu everything about Omori. Yes sir. Betul. Subscribe, like, share juga, komen dan follow dia punya social media Johan Tawith, dan kita akan kembali selepas ini di part yang ketiga. Kami dari Kinabalu Podcast ingin mengucapkan selamat menyambut Pesta Menuai 2022 bagi seluruh rakyat Sabah. Kotobian Tadau, Tagayoto, Keamatan.